mereka cinta untuk kai baha pada hari ini. Kai baha tak tahu kemana dia datang pada hari ini. Yeay. Nyanyi sama-sama, Allah sama kamu. Allah selamatkan kamu. Sama-sama. Allah selamatkan kamu. Lagi semangat, lagi. Allah selamatkan kamu. Ya. Yeah. Target mak naik-naik atas kan? Baik mak naik atas. Okay. Nangis tanda gembira eh. Bukan nangis sedih eh. Bukan nangis sebab kan pemalu kecil dulu bukan eh. Kan gembira. Abangnya ada, Zilanya ada. Yeah. Sedih berkongsi kejayaan Kai Baha ya. Hari ini menyambut ulang tahun kelahirannya yang ke-24. Ya, yeah. Jarang eh. Kai nangis tak pernah. Bukan jarang, tak pernah saya buat. Eh, kan sedih. Akan Sekarang aku apa? 11. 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 11